Hello, hello. Uy, aduh. Uy. Sid. Hmm. Kau bukan gila-gila. Tak, dok. Tak ada lah, bukan gila, Run. Tak ada pula, Run. Apa? Nun. Dusun tadi. Kau main siapa? Main dengan tim aku lah. Oh, tuk lah. Pemburu ya Tanya saya. ni. Apa? Eh kau habis kau tak masih ingat gig ke apa? Macam tak dah aku rasa lagi apa hari nanti aku free je nak. Oh. Asal tak join ni je Evo semua tak try, try out VIP. Asal tak try. Masalahnya terlambat. Oh, ya. Yeah. Aku tak tahu pun. Jadi apa? Ya. Yeah. QB pun sama kah? Tak tahu lah QB. Aduh. Sedih man. Baik dok. Next season lah dok comeback. Comeback kan next season. Tonton dok. Baik dok. Next season dari depan. Forever for fight to... Apa? Pada apa? Tepat lah forever fight to win lah. Ya yeah, fight to win. Nilai yang sapu semua. Impak IGL weh. Sekejap Arul, aku pergi masuk okay. Squad dulu Arul. Baik. Gulak. Eh, salah invite pula. Tai. Weh, salah invite. Aku salah invite dah so. Eh, ni. Sign. Weh, Razo. Ui, Razo. Eh, dengan yep. Kita kau asyik block tim aku je, ya, kenapa? Ha? Kita orang main, entah lah, memang masih tu tu. Main situ lah. Aku... Tu rotation. Oh, shit. Okay. Bro, boleh tak bagi suggestion untuk join clan atau team? Eh, kalau clan saya tak tahulah. Saya pun main join je clan. Saya tukar-tukar kadang-kadang clan ni. Awak buat clan sendiri je. Ah, tak apa awak masuk VIP squad ni. Masuk main. Eh, kau tahu tak ayah bapak Mutu Kuzam meninggal? You tak beritahu pun? Ya. Yeah. Eh, aku tak beritahu pun? Tak ada kan? Haa, tak ada. Pagi tadi. Innalillah. Mertua dia lah. Mertua dia. Dia punya bapak lah saya. Ayah bapak mertua. Bapak mertua dia lah. Ah, ya. Ayah bapak mertua ke? Ayah bapak mertua ke ayah isteri Kuza? Isteri Kuza gila. Uyuh. Bapak mertua dia lah. Aku rasa dia cakap. Salah ya aku cakap ni. Ah, aku cakap salah tadi Razo. Tak ada orang ni, dia ingat atuk mamak ni, atuk isteri dia. Oh. Dia ingat atuk isteri dia. Ayah isteri Kuza lah. Aku dah cakap bapak mertua Kuza tu ayah isteri dia. Apalah. Aku dah faham. Dia orang tak faham Razo eh. Itu tu, aku tak faham lah. Tak faham langsung. Cakap oh, macam ni pun tak faham. Dalam game mesti aku tak faham lagi kalau main. Aduh. Ya, jom lah kita main DDM jap. Rank eh. Wait, DDM buat ni. Drax. Nampak. Saya. Kau photoshoot besok kan? Sekali yang kita orang kan? Arazo. Memang game 4 orang. Abdal. Banyak project macam saya. Apa gila tu? Jom lah gila. Nain. Aduh, SMG Drax ni. Diorang pening tu doi, itulah tu. Bapak Ipa.
bapa ipar tu belum, bapa ipar tu apa lah, belum kahwin ni. Tahu. Team match, let's go. The base will be activated in 5 seconds. Please get ready. Base C has been activated. Stop! No mercy. Cover Rek. Me. Macam ni, Rek. Sam 9. Eh, Sam 9 pula. Sam 9 pula. Tak tahu, dok. Tak main, dok. Tak main, Rek. Tak main, dok. Ayah, tipu dia. Bapak dia cukup-cukup.